Ej, Cześci! What up, man? Ani! Macam ini, macam ini mungkin I'm so sorry. Ngaji mora paling sih seram masa. Aneh. Orang cebu nyerah di sini. Jadi mungkin jalan cebu marai. Lo mangku dong marta. Nih dia ini berapa? Nih Nai men tu dewi. Alah, kita singsa ube cahda. Itu sum. Juta dah mikir dah, syamu dah. Ini baru New York lewa. Update kora. Sama update deh. iPad sawa. iPad 7 ni dah. Alah, sawa. Oh, iPhone 8. Tadi sokan antara New York ni. Dia sawa. Adik kena dekare. iPod mini sawa le. Mana? Di tunggal. Tunggal le. Oh, gondang gondes. Di tunggal ta. Oh. Deh. Pari jangan jangan. Yeah, yeah, yeah. Okay. Ready. Cik ni som. Oh, ni Tashi. Aku ber. Wine, whiskey, sama juga. Aneh le. Cukup jual desa. Cukup. Cukup jual desa. Pemis ayam ni. Mem. Cukup jual desa. Aneh ini ayam. Kamu cik. Ya Tashi. Ya. Cukup. Tashi. Aneh. Jual muzik tu mana ni? Taruh mangga show dulu Tashi. Di kianggi di lokal degi, barca degi luas tu, tapi barsi luas tu sih. Alah, di tawa sini ya, tawa cik tu dah. Alah, kau tu ni kau susu deh, cie. Tawa tu sih, korang mana deh tu? Alah. Ni kau nak kita kau beri barca tu dah. Di nengah cembur tu. Di kianggi tanda di lokal degi nang lor la, nianche dia lor. Nianche dah na. Ta software, the application. Oh, yeah, yeah, mungguh ya, sama. 동서3년치라네咱们怎么就退伍的？三年了 ，update， 哦，다 software， 哦，那个， 자생차에다오늘좀，写在那里，当不在那里，巴拉巴拉，干嘛啊？这里的，那你赶紧，当不着急，这里去，快快，俺这 not now， tomorrow 的，啊，卡的 ，update ready to install， not now， remind me tomorrow。 Just single. Critical security update. The theme has not Not now. Update tomorrow. The killing chigu orta. Kajen sena. The killing machina. Ko. 3년 donzo mena. The ki lolle ki sungyob di halam te yom orta. The back nenga chigu orta. Ale. The kya. Barje di lolle bari mudo. Tak di miji kita sama, dek kerja siapa tak sama, koru orta. Tapi miji kita juga kerja sama ninggi usi orta. Kuaga, mana? Alah, ni penjaga sahur tu ya. Tiga orang, ngalah email mi jahatnya mi jodoh itu, mi ngomong macam mana? Alah, tadi 3 tahun cie sungguh di tak taji, ko tuan sawa sawa ni tuan udah. Oh, 3 tahun cie tu, ni di nianche donzo ki sungguh donzo yargi lu orwa. 3년 마치어 있나? 아니 송기업이 많이 남지 아니 당하는 신이 키랑 이 송기업이 매워 있나 미지 키랑이 로그레 나 로그라 키랑 이만한 신이 내주 상마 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 키랑 이 로그레 나 요즘 내주 상마 믿을 라루 워다 야야 투자나 다니 냄새 봐라 다니 3년 치고 워다 아니 그 대성마 신이도 안 되신 거 근데 키랑 이 독로 다 주다 다 믹시에 도서 상마 사와 사와 그런데 최고야 이 로그레 이 3년 키는 치면다 야 그냥 구실 오죠 말이야, 나도 시라 고정인데 짜증 무서워도 아니. 전화로 대신 얘기가 좀 맞을래. 근데 괜찮 보시오르다. 다들 돌아오다 돈서 3년치였나 시디에 다 년치 돈서에 3년치 100개지 뭐. 로그레 세디 괜지 오르다. 로아로아로아. 아네네 야야야야. 그때 번호 오르지 않았나? 주소 주가 얼마나? 아, 대 말해봐. 지금 아주 두개 니만 남으시다. 누가 동해 보도 못해.